Hi guys and assalamualaikum. Welcome back to Najah Ramli channel. So hari ni kita nak pergi convocation kakak Jah. Bukan convocation Jah tapi convocation kakak Jah. So kita nak buat vlog sikit lah kot. Kot lah. Sementara tu kita outfit check dulu. Outfit check. Okay tak korang? Makeup macam on point tak? Okay lah kan. Kan kita pun nak convo beri tu. So tadi pagi-pagi dalam pukul 7 macam tu, kakak, mak dengan abah dah gerak awal lah. So yang kita orang ni, the rest of my life pula, kita orang yang the rest ni, kita orang pergi kejap lagi. Kejap lagi. Sekarang pukul 8.40. So kita orang rasa tu nak gerak pukul 9 dari sini. Pukul 9 dari sini. Sebab kakak keluar day 1 pukul 11. Macam tu lah. Guys, jom. Jom. Dengan plastik sampahnya. Jina. Tak nangis ke nak gelak tu? Gila kan budak ni? Cepat masuk semua. Hai, kita tak kau di mana? Ada Kak Jah. Kak Jah. I'm not sure lah. My first time. Jauh lagi. Jauh lagi geng, jauh lagi. Yang biru ni cantik kan? Tahu sana. Tif. Uyo, uyo. Wan Najah Ramli, Wan Nadira Wan Azhar. So guys, kat Jah dah habis. So kita nak eat kat dia sekarang ni. Yang pernah kat dia. Rasa saja. Dia lagi rasa saya. Tak gambar ramai. Wow. Terima kasih.
kita. Jangan jangan ya langsung. Jangan berhenti langsung. Suami dia. It's a wrap. Dia suami dia. Tapi Jack. Jangan lupa like, share dan subscribe. See you next video. Bye. Okay.